بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هيأ لعباده أسباب الهداية ويسر لهم دروب الاستقامة وفتح لهم أبواب رحمته والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وهداية للخلق أجمعين wa ala man sar ala nahjihi wa qtafa ila yumiddin amma ba'du. Dan dihormati Al-Fadhi Ustaz Ja'far, selaku moderator bicara kita pada siang hari ini. Al-Muhtaram Fadilat Al-Doktor Umar Muhammad Din, selaku munasik kepada bernamik Hidayat Ramadhaniyah pada tahun ini, dan semua a'adha al-lajnah yang telah menjayakan yang akan menjayakan program yang bermanfaat ini insyaAllah jadi para jemaah sekalian Alhamdulillah hari ini Rabu 2 Ramadhan 1445 bersamaan dengan bersamaan dengan 13 hari bulan 3 2024 kita teruskan bicara kita dalam program Hidayat Ramadhaniah yang dianjurkan oleh uh, Mediu, Wasim dan lain-lain pertubuhan di bawah kelolaan al Fadilatul Doktor Umar. Wafakullahu. Baik para jemaah sekalian, tajuk yang kita pilih ni dikata Fursatul Taghir, Ramadhan Fursatul Taghir Bulan Ramadan ini bulan yang Allah beri peluang untuk kita berubah. Dia manusia ni dia tak akan duduk satu tempat. Sebagaimana makan minum kita menu pun berubah. Ha menu pagi lain, menu petang lain. Menu iftar lain, menu sahur lain. Jadi makan pun berubah. Dan bila mari Ramadan, alhamdulillah Allah Taala beri pula peluang perubahan yang besar dalam hidup kita. Iaitulah waktu makan kita berubah Dari makan siang Kepada makan malam Daripada waktu pagi Kepada waktu sahur Jadi Alhamdulillah Al Inilah peluang yang besar Yang kita katakan semua manusia ni Suka berubah Yang nak berubah atau tak berubah Sehingga dikatakan Orang yang tak mau berubah ni Sama ada dia rasa dia pandai Bijak sangat Orang tak boleh nak ajar dia Ha, ataupun orang jahil yang dia pun tak tahu apa nak ubah Maka kita orang yang cerdik Biiznillah Azza wa Jalla Kita ambillah fursah tayyibah Peluang yang ada ini untuk kita berubah Ke arah ke jalan yang diridai Oleh Allah Azza wa Jalla Oleh Allah Azza wa Jalla Maka ini peluang yang baik Para jemaah sekalian Jadi kita ambillah masa ambillah peluang ambillah fursah tayyibah ini ونتو كتا يدي لله برنامج اليوم بلغة الماليزيه، برنامج اليوم بلغة الماليزيه ان شاء الله بكره او بعدو يجي باللغه العربيه. نخاطب الشعب الماليزي، وأيضا الإخواننا الماليزيين في مكه وفي غيرها يستفيدون بإذن الله عز وجل. Jadi Alhamdulillah para jemaah sekalian, kalau kita pakai dua bahasa lambat, jadi rugi masa bercakap. Kan? Kena terjemah, Ustaz Jafar kena terjemah pula ke bahasa Melayu. Jadi hari ini kita cakap Melayu je. Jadi para jemaah sekalian, Alhamdulillah, faha, huwa Ramadan qad aqbala binurihi wa ayatarihi. Ramadan telah datang sebagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis Nabi menyebut ja'akum Ramadan syahrun mubarak. Telah datang kepada kamu Uh, bulan Ramadhan bulan yang diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menamakan bulan Ramadhan Syahrun Mubarak bulan yang diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Maka apabila bulan diberkati kita juga nak jadi orang berkat, kita juga nak jadi orang baik, kita juga nak jadi orang yang soleh supaya Allah Taala tawaran yang diberi oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita dalam surah Al-Baqarah 183. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikum usiyam. Kama kutiba ala ladhina min qablikum. La'allakum tattaqun. Difardukan ke atas kamu berpuasa. Sebagaimana telah diperdukan ke atas orang dulu daripada kamu berpuasa. La'allakum tattaqun. Tujuan puasa itu satu yang matlamat yang besar. Iaitulah supaya kamu menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Azza wajalla. Jadi al-maqsadul a'la min tashri'i as siyam wa la'allakum tattaqun supaya kamu menjadi orang yang bertakwa. Maka para jemaah sekalian, peluang yang ada ini, kata orang al-fursa qad la tercipta Peluang ada kalanya tidak berulang. Ada kalanya peluang tidak berulang. Jadi kalau peluang itu berulang, kita kata tak apalah, tak, dapat kali ini mungkin kita boleh tahu boleh yang akan datang. Tapi bila kita letak dalam minda kita, bila kita letak dalam kepala kita, peluang tidak berulang, maka ketika itulah para para muas kalian, kita kena ambil betul-betul peluang yang ada ini, seolah-olah tak ada lagi peluang selepas daripada ini, tahun depan tidak ada. Jadi kita kata hanya Ramadan tahun ini. Jadi jangan kata, ah ya tak apalah. Kalau tak jadi tahun ni, kita tahun depan. Kita kata, lah. Bukan itu cara yang sepatutnya kita buat. Maka pada jemaah sekalian, bila kita pergi kepada fursatu litaghir, apakah, uh, bila kita kata nak berubah, sama ada kita tu laki-laki, atau perempuan, ataupun apa saja, bermulanya perubahan kita, binniyah. Ha, kita kena tashehunniyah aku tahu ni insya Allah akan khatam Quran beberapa kali. Akan meninggalkan tabiat-tabiat yang buruk. Akh apa ni? Masawi al-akhlaq akan tinggalkan. Akan dan kita cuba letak al-khutbah al, al apa ni? Tatwir perancangan untuk berubah dalam jiwa kita, dalam diri kita. Kita cuba letak di situ, insya Allah dengan adanya khutbah sebagaimana para pelajar para penuntut ilmu bila kita nak berubah kan bila kita nak berubah yang pertama sekali kita kena ada khutbah ah maaf bila kita maaf bila kita nak buat nak buat risalah tesis ke apa benda kajian ilmiah yang pertama kena ada khutbah khutatul bahs khutat ad -dirasa. maka bila kita nak berubah di bulan Ramadan apakah khutbah yang kita nak buat maka kata orang langkah seribu an al khatawat tabda bi al khatwatil ula langkah seribu bermula dengan langkah yang pertama tak mungkin sampai seribu kalau yang pertama tak ada tak mungkin sampai kepada matlamat yang besar sekiranya kita tidak ada langkah permulaan kepada jalan yang baik ini bi iznillah azza wajalla maka yang pertama sekali tasihun niyah kita perbetulkan kita punya niat kita nak berubah. Ha, yang penting kita kena niat nak berubah sebab permulaan tu datang dari situ. Bermula datang dari daripada niat yang baik. Innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amalan itu bermula dengan dengan niat. Jadi kita kena tahu lah amalan itu bermula dengan niat. Maknanya kalau kita tak ada niat, maknanya kita tak ada lah yang kita nak berubah. Ha, ini ini per, ini problem ataupun permasalahan yang sukar untuk kita Uh, berubah kalau kita tak ada niat. Ada setengah orang ni dia kata tak payah niat-niat lah. Tilqai. jadi situ. Nelak. Perancangan kena ada. Keazaman kena ada. Jadi niat tu boleh sentak dengan al-azmu. Sebab tu yaqulu uh, ahli motivasi mengatakan Kuatul azimah Kuatul azimah tugayiru asyayam. Mana kekuatan semangat kekuatan jiwa akan berbulanya perubahan. Jadi kita kena mula dari situ. Jadi kita mula waizah sahhal 'abdu niyyatahu. Bila kita niat nak berubah, insya-Allah Allah, Allah Taala akan beri kepada kita uh, mengikut apa yang kita niat. Mengikut apa yang kita niat. Ana banyak jumpa orang-orang yang tak mahu berubah. Tak tahulah sebab apa dia tak nak berubah, mungkin dia kata belum bersedia. Oh, nahnu ghairu musta'id ini semua ni kalam farid dan uh, ya, ya, al-kalam -al ya dulu ala al-rajul tak nak berubah bila kita kata ini Ramadan berubah kalau kita pergi Mekah haji ni waktu kita berubah dia kata dia dia mari haji uh, ritual saja ritual maknanya adat wa taqalid neru harafah kita pergi muzalifah kita pergi melontar kita pergi tawaf sampai balik macam tu juga kita kata ini manusia sebab laisa tidak ada fi qalbihi niyatut taghyir niyatut taghyir atau tatawur mana dia tak ada niat nak nak berubah nak jadi orang baik kita kata ini suatu perbuatan yang cukup uh, merbahaya. para peserta para jemaah sekalian itu yang pertama maknanya langkah pertama kita dengan niat yang baik insyaallah aku Ramadan tahun ni kita sendiri yang buat khutbah ambil pen ambil kertas qalamak waxu daftarak oktob tulis apa yang kita nak ubah mana kalau kita boleh buat 10 apa ni 5 dapat kita kata alhamdulillah qata najah au nisf an najah li hadhi li hadha al am jadi insyaallah tahun depan kita tambung lagi untuk perubahan selagi kita tak mati kita akan berubah bi azza wa jalla baik yang kedua di antara tanda-tanda min alamat atau amarat adalah ala iradat taghyir yang kedua iaitu lah annadam dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam wa an abihu wa anna ibni qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam annadamu taubah annadamu taubah rawahu al imam ahmad wa sahahu Ibn Hibban uh, wa minal mutakhirin. Maknanya an-nadam taubah. Artinya kita menyesal itu bermulanya taubah. Ha, an-nadamu taubah. Mana menyesal kepada perbuatan-perbuatan yang lalu. Itu menunjukkan orang itu dah mula langkah pertama taubat. Dia sesal. Dia kata ruginya aku selama ni. Ya, aku tak buat benda yang baik, aku tak ikut perkara yang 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 yang, yang elok, maka dia dia berubah. Contohnya kita kata Ramadan tahun lepas. Oleh kerana Ramadan dalam hadis Nabi SAW dah baginda sebut Ramadan ila Ramadan. Al-Jum'atu ila al-Jum'ati contohnya. Maka kita kena ambil perbahasan kita ni bermula Ramadan. Nabda' min min Ramadan. Maknanya Ramadan al-Sanawat al-Madiyah. Kita kaji tengok apa yang kita dah buat. Masya Allah Ramadan tahun lepas sekali je khatam Quran. Ramadan tahun lepas tak banyak terawih pun lari tengah jalan. Contohnya Ramadan. Jadi banyak benda-benda yang kita buat kita boleh menyesal sekarang dan kita letak satu perancangan strategi khutbah bahawa tahun ini insya-Allah kita tidak akan ulang lagi yang lepas. jadi bila bila orang ini dah menyesal ketika itulah akan datangnya azim quwwatul azimah kekuatan jiwa untuk berubah. Sebab apa? Sebab bau kita nampak kesan kepada perubahan itu apabila orang itu menyesal. Tapi kalau menyesal dengan mulut je, saya sesalah. lah. sekali ya khotam Quran. Tahun sebelum itu, sekali pun tak dapat. Tapi tak pegang juga Quran. Kita kata ini penyesalan yang la, la, apa ini, tidak ada faedah. Sebab apa? Dia hanya menyesal dengan mulut. Tapi diikuti dengan tindakan ataupun dengan amalan. Ha ini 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 juga satu benda yang rugi. Jadi kita kena di manakah kesan kalau kita tengok orang tu misal? Yang pertama sekali jiwa dia berubah. Menangis mata dia. Ha dia kata bila menyesal dia menangis. Takut pada Allah Subhanahu taala, dia dan dia bergembira apa yang dia gembira kan? Dia bergembira sebab apa? Sebab Allah beri peluang kepada dia berfikir untuk menjadi manusia yang baik. Berfikir untuk manusia yang baik. Jadi kita hari ini, para serta sekalian, taufik min Allah Azza wa Jalla, asarut taufik, kesan daripada taufik daripada Allah Ta'ala yang kita nampak, kita nak berubah. Ah, ha, itu dia panggil kesan daripada taufik. Mana kalau langsung kita tak berubah, tak ada kesan, kita mengatakan ini di antara perkara yang yang sangat merugikan sangat merugikan sebab apa merugikan sebab peluang ada kita tak ambil ha, rugi kemudian bila kita bertobat sekarang ini Allah Taala anugerahkan kepada kita peluang apa dia peluang Ramadan ni semua orang baik berlaku. masjid penuh dulu kalau kita nak bangun tahajud sukar sekarang ni isteri berani kejut suami. Pada pukul 4.30 pagi. Pada pukul 5 pagi dia berani kejut. Sebab apa berani kejut? Kenapa? Sebab dia tahu suami dia akan makan. Akan bangun makan. Jadi kita kejut awal sikit. Dengan ilmu motivasi. Dengan semangat yang kuat. Kita nak apa? Kita kata kita nak. Nak ambil peluang untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu SWT innaka afuwn tuhibbul afwa afu fa'fu anni satu yang kedua inilah peluang yang kita nak ambil nak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala Allah taala di waktu sahur bertanya kepada hamba-Nya hal minta ibn siapa yang sedang bertaubat hal min mustagfir siapa yang sedang minta ampun jadi inilah peluang kita bangun jangan sekadar bangun terkam kata orang hujum alal matabikh tapi kita bangun bermula dengan natawaddaa wa nusalli wa nad'u wa <Sess> nbtahil ila Allah azza wa jalla kemudian kita cari pergi ke dapur makan sahur dan uh, apa ni kita cari apa-apa sajalah rezeki yang Allah Taala anugerahkan kepada kita kita kata alhamdulillah setelah kita menyesal maka diisi dengan perkara yang baik kerana itulah Allah Taala sebut dalam al-Quran Karim dalam surah al-furqan ayat 70 إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا كجولي مريكا ينبر Kemudian mereka beramal, beriman dan melakukan amal yang soleh. Orang ini apa dapat? Fa'ula'ika yubadilullahu sayyiatim hasanat. Allah Ta'ala akan tukar apa-apa yang buruk dalam perangai mereka kepada perangai yang baik. Itulah yang kita kendaki, yang kita nak insyaAllah. Amaratis salisa min alamatis sidqit taghiyur. Dan di antara tanda-tanda yang ketiga, benarnya orang yang nak berubah, Benar ni orang yang nak berubah, nak jadi makhluk yang manusia yang baik, apa dia? Ay yakunal abdu lawaman li nafsihi. Hendaklah orang tu banyak mencela diri dia. Kathirul muhasabah li zatihi dan dia buat audit kepada jiwa dan diri dia. Ha, jadi kita kena tengok. Uh, bila kita dulu suka benda-benda yang tidak baik, maka dalam Ramadan lah kita letak dalam diri kita perubahan yang kita dambakan yang kita nak nak kita nak apa yang kita nak perubahan jadi kita cuba buat kerana itulah kata di uh, al Imam al Hasan al Basri rahimahullah taala Hasan Basri ini seorang ulama tabi'in yang hebat at-tabi'i al-jalil dan uh, dia juga seorang ulama fiqah tapi dia masyhur di kalangan ulama-ulama ahlul qulub sebagai ulama tasawuf nah, itu yang ditonjolkan tak apalah kalau tonjol kalau benar daripada kata-kata Hasan Basri yang kita bimbangnya takut dinukilkan kata-kata Hasan Basri tapi tidak ada uh, riwayat daripadanya itu sukar baik qala al imam al hasan al basri rahimahullahu taala Al-abdu la yazalu bi khairin makan kan lahu wa'izun min nafsihi. Al-abdu la yazalu bi khairin. Maksudnya seorang hamba itu masih lagi berada atas landasan yang baik. Masih lagi berada atas landasan yang baik. maka kan lahu wa'izun min nafsihi. Sekiranya dalam jiwa dia masih ada lagi bibik-bibik kebaikan. Yang sentiasa mengetuk hati dia yang sentiasa orang panggil uh, menusuk dalam minda dia berfikir tentang kelebihan tentang kedudukan dirinya di sisi Allah Azza wa Jalla wa kanatil muhasabatu himmatahu dan muhasabah diri adalah salah satu daripada agenda besar dalam hidup dia. Jadi orang ni insya-Allah di antara tanda-tanda orang yang orang ni nak berubah apabila jiwa dia sudah memberontak kata orang Melayu jiwa dia orang memberontak dia memikir kenapa dulu aku malas sangat. Solatul jamaah di masjid tak apa nak pergi. Ha, nah, kalau pergi terawih pun separuh jalan lari. <laughs> dia ingatlah. Maka muhasabah ini. Dan dia juga bila bercakap dengan orang suka berjanji dengan orang tapi tak tunai janji. Kata orang cakap tak betul. Belak cakap dalam cakap tak betul suka kelentung pula. Ih, ini bahasa ni. Tak tahulah orang-orang apa ni. <laughs> Sebagai pendengar kita ni. Ya, yang lahir di bumi Arab. Orang ni dah cakap tak betul. Dia suka kelentong. Kelentong ni orang panggil lafak ke dauran. Mana cakap tak tak betul. Yang betul cakap tak betul senang. Cakap tak betul dia punya murad apa ni? Muradih dia kelentong. Ha, cakap tak betul. Dia punya muradih nama dia kelentong. Ha, baik. Masa kita uh, terhad yang keempat alamat al-rabi'ah al-alamat al al-rabi'ah di ala sidq at-taghyir benarnya orang yang nak berubah yan an yakuna al-'abdu 'aliya al-himmah ha setelah kita dah niat dengan baik niat nak berubah kamu nak kita menyesal di atas kelemahan-kelemahan kita yang lalu kamu nak kita juga muhasabah diri kita langkah yang keempat al-khatwatu ar-rabi'ah ayakun abdu ali kita kena letak semangat yang tinggi hemah yang tinggi quwwal qawiyul azimah kekuatan jiwa untuk mencari keredaan Allah azza wa jalla sebagaimana kata sayyidina Musa alaihi Allah Taala gambarkan dalam surah Taha ayat 84 wa ajiltu ilayka rabbi litarda wa ajiltu ilayka rabbi litarda aku nak cepat aku gopoh datang kepada Allah Azza wa Jalla supaya engkau memberi keredaan kepada aku. Jadi kita pun bila kita nak berubah, jangan duduk tangguh. Ah, tak apalah, tak dapat Ramadan nanti kita berubah haji. Lepas haji tahun ni, haji tahun depan. Ramadan tahun ni tak jadi Ramadan tahun depan. Akhir sekali mati tengah nga. Kata orang tak ada perubahan yang boleh dia buat. Sebab apa? Memang dia tidak nak berubah. Memang dia bermasalah. Na'udzubillahi minal khuzlan. Kita minta Allah Ta'ala jauhkan kita daripada sifat malas, sifat taswif menangguh-nangguh ini. Sebab kalau duduk tangguh, macam itulah kita akan jadi. Baik. Orang yang sudah berjiwa besar, an-nafsu tawaqah nahwal ma'ali, jiwa dia nak menjadi orang yang baik, nak jadi orang yang tinggi kedudukan di sisi Allah Azza wa Jalla, yunafisu fi khairin, dia berebut untuk buat kebajikan. Wa yuzahimu nahwa kulli ma'ruf, dia akan rempuh semua benda-benda baik dia akan buat. Ha. Sebab itulah bagi ana apabila sahabat-sahabat kita khariji al-jami'at al-islamiyah atau jami'at al-saudiyah ni bila balik Malaysia macam-macam program dia buat kita kata barakallahu fikum kita ada ulul himmah untuk memberi ilmu, memberi maklumat, taghyirul mujtama', nahwal afdal nahwal kitab wa sunnah kita kata ini antara usaha yang baik yang patut dipuji dan disokong serta diperluaskan lagi skop perbincangan kita uh, biiznillah azza wajalla maka bila orang ni dah mula masuk lorong-lorong kebaikan maka dia akan mencari alwan at-ta'ah pelbagai jenis ketaatan jadi taat ah tu bukan satu tempat je oh saya sekarang nak jadi orang baik dah habis tak campur dengan orang dah pakai duduk di masjid ya tunggu surau ya. Lah, jangan begitu. Imam Malik rahimahullahu taala ketika Ubaid apa ni, seorang al-Abid, al-Abid ni al hantar surat kepada Imam Malik ajak buat ibadah saja. Imam Malik rahimahullahu mengatakan, "Apa yang aku ada sekarang, aku rasa sudah cukup baik." Karena menyebarkan ilmu adalah satu kebaikan. Dan Allah taala buka bagi setiap orang itu pintu kebaikan yang tidak dibuka pada orang lain. Kata Imam Malik rahimahullahu taala, "Inna Allah qasamal a'mal kama qasamal arzak." Jadi Allah Taala bahagikan amalan kita ni sebagaimana dia bahagi rezeki. Bagi amalan sebagaimana dia bagi rezeki. Jadi ada orang rezeki dia masya-Allah. Nah, bagi rezeki dia kuat ibadat. Alhamdulillah. Ada orang bagi rezeki dia kuat infak. Mungkin solat jumaah dia lemah macam kita juga ada orang alhamdulillah Allah taala bagi kepada dia kuat uh, apa ni kuliah mengajar pagi petang siang malam lah tak cukup masjid surau dia live pula kita kata alhamdulillah ni ada orang dengan fizika dia boleh turun kita kata kita pelbagaikanlah apa yang ada kita pelbagaikanlah apa yang ada ni sebagaimana yang berlaku kepada uh, apa yang disebut oleh Imam Malik rahimahullahu taala setiap kita ada kebaikan yang yang Allah Taala beri. Jadi kita buat. Maka bila kita ulul himmah kita tengok apa yang sesuai dengan kemampuan kita. Apa yang sesuai dengan jiwa kita. Apa yang pentingnya benda tu benda perkara yang baik. jadi dalam bulan Ramadan ni ada orang hari-hari masak kerja dia masak nasi. Dan, kalau kita di di, di Mekah tu berebut orang nak bagi makan di di Masjid Haram, di Masjid Madinah. Nah, semua orang berebut nak pagi Dan ada juga orang yang eh, bagi kuliah. Ada orang yang macam-macam dia punya kelebihan yang Allah Ta'ala pilih. Bagi setiap orang tu ada kelebihan yang tersendiri yang Allah anugerahkan kepada dia. Jadi kita buat. Ada orang ni Masya Allah tak jemur dia masak daripada pagi sampai tengah hari. Lepas petang ah, dia mula agihkan. Tauzik, bubur lambuk lah. Uh, kalau bubur lambuk ni macam di di tempat di di Mekah ni orang panggil syurbah syurbah Malaysia syurbah Melayu kan ha nah, kita kena tengok itu dia panggil bubur lambuk syurbah Melayu ni bubur lambuk Baiklah para jemaah sekalian, kita maka kita itu di antara tanda-tanda kekuatan jiwa seorang. Jadi Ramadan ni fursah lit bagi orang yang lemah solat kita kata. Bila orang ni lemah solat, sekarang ni alhamdulillah semua orang pakat solat. Ramai orang pergi masjid, ramai orang pergi surau, ramai orang pergi. Takkan dia nak relax duduk kat rumah juga. Alah. Eh malu juga manusia ni. Nah, orang lain pergi kita tak pergi. Jadi nah, kita kan. Oh, dia ni suka uh, syurbud Banyak minum apa ini isak okok contohnya. Dia tak isak daripada subuh sampai maghrib. Tak mati-mati pun. Usahakan mati. Pengsan pun tidak. Ha, sok kau mati pengsan pun tidak. Jadi kalau kita kata matinya dak, pengsan pun tidak. Bolehlah berhenti. Dak, dia buka puasa dengan dengan syurbu dukhan pula. Allahu akbar. Ini kita kata ini di antara ke, kelemahan yang berlaku kepada masyarakat kita inilah. Ha, lemah sangat. Bagi sokok pula, apa lagi? Waktu belum Ramadan kita tak banyak solat sunat. Tak banyak solat solat sunat. Ramadhan ni Alhamdulillah. Yang pentingnya jaga kita punya apa ni jaga solat sunat kita. Jaga solat duha. Dan sudah pastinya witi kita jaga bersama dengan tarawih. Nabi sebut kepada para sahabat baginda Rasulullah SAW Man Anahu man ma'a ma'al ma imami hatta yang sarif kutiba lahu qiyamulayatin. Siapa yang berdiri bersama dengan imam sehingga sudah, maka ditulis baginya pahala qiyamul lain. Ha. Jadi kenapa kita pergi terawih mau lari lagi? Kenapa kita pergi terawih mau lari juga? Ada nah, separuh jalan pun lari balik. Kalau imam 20 dia lari 8. Imam 8 dia lari 4. Berapa awak nak sebenarnya? Cuba tanya dia, eh hey bang. You nak berapa? Antam mahu berapa sebenarnya? Bilangnya rekaat ni. Nah, waktu berbak, oi 20 mesti. Lapan bukan terawih. Waktu solat, lari juga lapan dia. Ha, nah, ini di antara kelemahan yang berlaku. Dan kita kena jaga salat dia panggil as-sunan ar-rawatib. Sunan ar-ratibah. Ar yang mana baginda Nabi SAW telah memberi galakan yang besar. Nabi kata, Ma min abdin muslimin yusalli lillahi kulla yawmin Mana-mana orang hamba-hamba Allah Ta'ala yang Muslim yang solat bagi Allah Ta'ala setiap hari dua belah rakaat. dia panggil sunat ratibah. Sunat ratibah. Gair faridah. Tatawaan gair faridah. Sunat, sunat bukan fardu. Apa dia dua belas? Tanda ni para jemaah. Apa dia dua belas? Iaitulah sebelum solat fajar dua rakaat. Sebelum semaya subuh fardu. Dua rakaat sebelum fajar arba'a raka'atin, empat raka'at qabla zuhri. Qabliyah zuhur empat raka'at. Dua raka'at selepas zuhur. Dua raka'at ba'dal maghrib, ba'diyah maghrib. Kan? Dua raka'at ba'diyah isya. Dua belah raka'at, apa kita dapat? Banallahu lahu baitan fil jannah. Ha. Au bunialahu baitun fil jannah. Allah Ta'ala akan bina sebuah mahligai dalam syurga. Allah Ta'ala bina untuk dia sebuah mahliga dalam syurga, kita kata Alhamdulillah, ini nikmat yang besar hadal hadis rawahu al-muslim, hadis sahih. Kita kata kita lemah baca Quran. Ana waktu kita apa ni tazkirah ataupun muhadarah di masjid-masjid fil qaryah dalam kampung-kampung bila kita kempen baca Quran di bulan Ramadan, kalau boleh sekali khatam. Ja'ani min syuh khibar sin. Mari orang tua-tua yang tak larak. Dia kata Ustaz Abu Anas, saya dengar ceramah tadi rasa sedih, pilu. Qulna lima dah, kenapa? Dia kata saya tak boleh baca Quran. Saya tak boleh baca Quran. Kalau anak bergurau dengan dia kan, dia kecil hati orang tua. Tak. Kita kata Pak Cik, sekarang ni pen baca Quran Pak Cik. Kan? Eh? Sekarang ni bukan ada pen. Kalam, yakra Al-Quran. Tak okay lah kita manusia beranuk atau umur orang Islam. Nama orang Islam, membesar atau orang Islam. Tak boleh baca Quran, ajaib. Tapi nak jaga hati orang tua, jangan duduk cakap pelik-pelik. Orang panggil kecil hati orang tua, kesian dengan dia. Habis? kita kata pak cik datanglah ke masjid di qaryah yang ada majlis tadarus al-Quran ataupun baca Quran ramai-ramai itu dia baca seorang baca ikut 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 apa ha, cik masuk situ nanti bila akhir Ramadan dia khatam pak cik juga boleh pahala khatam Quran kerana duduk dalam majlis al-Quran haula'i qaumun la yashqa bihim jalisuhum dalam hadis malaikat itu Allah kata hai hey, malaikat haula yaqaumun itu kaum la yashqa bihim jalisum tidak bakhir dengan orang duduk bersama dengan mereka mana walaupun mereka baca kita hanya duduk ikut je kita juga boleh pahala insyaallah khatam al-Quran di bulan yang mulia yang diberkati oleh Allah taala ini ini peluang satu lagi peluang besar di bulan Ramadan ini iaitu lah qiraatul Quran tadabburan baca Quran dengan cara tadabbur kalau kita boleh tadabur, kita ambil juga beberapa ayat peluang ikuti kelah-kelah tadabur Al-Quran yang dianjurkan oleh para asatizah kita yang mengambil berat tentang ilmu tadabur. Nah, jadi kita kata Alhamdulillah, ini di antara peluang-peluang yang baik yang boleh kita ambil pada masa yang begini, yang begini besar. Jadi kata bahasa Melayu kata sinonim antara Quran dengan siam, dengan puasa. As-siyam wal-Qur'ani yashfa'ani lil-abdi yawm al-qiyamah. Quran dengan puas-puasa dan Quran akan beri syafaat kepada hamba pada hari kiamat. Jadi bila kita hari kiamat esok, Ya'qulu siyam ay rabbi mana'tuhu minat ta'am. Ya Allah, aku sekat dia daripada makan pada siang hari. Kata Quran pula, mana'tuhu minat na'um. Ya Allah, aku larang halang dia tidur pada malam hari. Asyik duduk tadarus Quran, duk muzakarah Quran, duduk baca Quran, duk tahajud dengan Quran, maka berilah kami membantu dia untuk menyelesaikan masalah dia pada di akhirat esok di mahsyar dan dia dibawa ke syurga amin ya rabbal alamin. Jadi para jemaah sekalian itu di antara kan di antara perkara yang kita kena buat. Jadi musim Al-Quran ini musim orang semua jadi baik kata Ali Motivasi. Jika kana apa ni kalau manusia semuanya dia baik jadi kita takkan nak jadi tak baik tak man lam yataghayyar fi ramadan mata yataghayyar kalau dia tak boleh berubah dia boleh di bulan Ramadan bila dia nak berubah kita kata sukar ana cakap dengan seorang pendakwah dia masyhur di kawasan kita ni dia kata ada sebahagian orang pegawai-pegawai kerajaan ni dia kata nantilah bila kami pencin esok kami nak pergi masjid. Kami nak pergi masjid, kami nak pergi ke pondok, nak pergi belajar, nak pergi menuntut ilmu. Jadi waktu tak pencin ni masjid jarang-jarang pergi. Menuntut ilmu jarang-jarang juga. Kata di pendakwah mengikut kajian yang dia buat. Iza kanat hadihi halatuhu fahuwal maya takajar. Kalau ini pengangai dia, ni esok, pencin ni makna takau ni. esok tak akan berubah. Lima dah al akan berubah. Sebab apa? Sebab itulah. Kebiasaan hidup dia. Jadi kalau orang nak berubah, dia berubah sekarang. Belum pencet, pergi masjid. Kalau orang lantik ejak ke masjid, lantik. Orang tak lantik pun kita yang, kita yang berkhidmat untuk apa ni rumah Allah Ta'ala. Jadi maka kita ambil peluang yang Allah Ta'ala anugerahkan yang begini besar. Ha? bagaimana kata penyair Ramadhanun akbala qum bina ya sahi hadza awanu tabattuli wa salahi waghnam thawab siyamihi wa qiyamihi tas'ad bi khairi daimin wa falahi maknanya Ramadhan datang orang ramai jadi baik belaka maka inilah peluang untuk kita beribadat banyak-banyak sebab kalau kita tak ambil peluang untuk mendapat pahala puasa pahala qiyam jadi bagaimana kita dapat kebahagiaan di akhirat esok? Jadi para jemaah sekalian, baiklah di antara tanda-tanda apa ni isu yang patut kita buat di bulan Ramadan ini ialah bagi orang yang tak nak jaga mata. Tak nak jaga percakapan. Jadi inilah musim kita banyak duduk di masjid, kita banyak beriktikaf, tidak banyak tengok benda-benda yang pelik. Cuma saya bimbang dulu kalau nak tengok penak kena pergi tengok televisyen. Nah, tengok TV tengok televisyen. Sekarang ni masalahnya dalam poket kita ada alat untuk tengok. Kita buka Facebook nak tengok ustaz kuliah. Keluar pula iklan e yang macam-macam. Iklan -macam. e buah kurma pun macam-macam dia punya iklan. E Kadang-kadang ya, iklan-iklan kadang -kadang e -e barang kita duduk mikir. Orang ni nak jual barang ke nak jual orang. Ya, sebab nampaknya barang lebih besar. Orang lebih besar daripada barang. Kita kata ini peluang lah. Kita ambil peluang. Yang seterusnya inilah peluang untuk kita ...garis al-qiyam wal makarim untuk kita sama-sama gilakkan akhlak kita, gilakkan budi pekerti kita supaya Nabi sebut dalam hadis wa idza kana yaumu saumi ahadikum fala yarfus. Hari kamu puasa janganlah macam hari tak puasa cakap benda tak baik wala yasqab duk bertempi duk mengamuk. Fa in bahu ahadun falyaqul inni saim. cuma Anak nak tengok budaya Melayu ni boleh ke kita guna ini saim? So ini saim so ni jadi ke tak jadi? Ha, kalau di Madinah dulu jadi. Anak sekali anak lalu ke Sultan Sultanah. Ha. Ada arak ni dia masuk kereta depan, kita bagi hon. Aik, bagi budi. Dia pun celek mata. Buka tingkap. Marah dia, bobe-bobe marah. Anak pun buka tingkap juga kata, Ya Syekh, ini saim. So Anta saim. So dia tutup, dia tutup tingkap dia terus tukar gear kereta dia pergi. Ha, jadi orang Melayu ni teman cakap soal yang silak silap-silap penubuk pun naik. Ah tunjuk warak teh. Tapi sunnah Nabi tu diamalkan lah. Kalau kita tak boleh kata kepada orang, kita kata kepada kita Ini saim. Eh nafsu, so, jangan duduk berkelahi dengan orang, aku sedang berpuasa sekarang. Yang duduk kelahi dengan orang, kita sedang ber berpuasa. Isu yang seterusnya, kalaulah kita lemah dalam perbincangan kita. Hari ini saudara kita di Palestin, sedang diganyang, sedang dikenak oleh popok Zionis. Penjahat-penjahat. Jadi kita kena ambil lah peluang ini untuk berdoa untuk mereka. Ataupun sahabat-sahabat kita yang lain yang lemah dalam dakwah dia. Lemah dalam ibadat dia. Asyik duk buat maksiat je. Dah. Nah, ataupun sekumpulan daripada orang ni benci kepada dakwah sunnah ni. Kita doakan supaya mereka mencintai dakwah ini. Dan mereka bersama dengan kita insyaAllah dalam masa yang terdekat. Biiznillahi azza wa jalan. Baiklah Ustaz Jaafar, itu jelah ringkasan tazkirah atau kalimah kita pada hari ini. Mudah-mudahan fursa litaghyifi Ramadan nantaizuha kita ambil peluang yang besar ini untuk kita mencapai yang terbaik biiznillah azza wajalla. Sekian assalamualaikum.